Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini cikgu nak tunjukkan soalan daripada latihan kendiri 3.7 matematik tambahan tingkatan 5 Jadi soalan tu berbunyi cari isi padu janaan dalam sebutan pi Apabila rantau berlorik dalam setiap rajah yang berikut dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi X Okay, jadi gambar rajah tu lebih kurang Okay, itu pun tak berapa betul eh. Kamu tengok gambar raya tu, cikgu lukis itu sekadar untuk memberi gambaran saja. Sini dua. Okay, dia kosong di sini. Jadi bagaimana kita nak dapatkan si padu ni? Jadi pertamanya antara soalan dia tanyakan ialah bagaimana kita melukis three nya Okay, untuk tiga dimensi. Jadi kalau di part CX eh. Jadi pada part CX, apa cikgu buat? Sebabkan garisan ini memang menyentuh paksi-paksi X di situ Jadi kita tak ada garisan, tak ada yang kita buat bulatan tu di sini Pada yang sini, ada okay, Di sini, kamu tengok panjang ni sampai ke berapa Sampai ke atas itu Atas itu jadi kita gambarkan sampai dia panjang yang sama Yang sini mesti sama dengan panjang di sini okay, Panjang tu dengan sini sama Dan kemudian kita bayangkan itu Macam bulatan lah Kita pusingkan dia Okey Jadi kita, kita boleh pusingkan dia Macam cikgu melukis ni Kurang sikit ha, Dia bulatan situ uh, hmm, Okey Jadi mungkin tak nampak Triraman lagi Belum nampak Triraman uh, Sebab satunya Pasal cikgu melukis tu Tak betul Tak berapa cantik lukisan. Okey Jadi kita kena sambungkan Dengan yang ini ha, Jadi Dia dah jadi macam Bentuk apa bentuk gasing. Ha? Bentuk gasing. Okay, jadi ini kepala gasing. Ini bawah dia. Okay? Ha, ini kepala gasing. Dia punya atas tu. Jadi iaitu kalau kita pusing dia tu, Kena nampak atas tu gasing lah. Okay? Jadi kita nak cari isi padu keseluruhan ini. Eh, ha, Seluruh ni. Okay, ini ada bulatan di sini lah. Jadi kamu kena ni tak nampak. Ha, okay. bulatannya bulatan tak nampak. Dia belah. Yang belah sana. Okey jadi kalau pusing, dia kasih. Jadi, bagaimana kita nak mengira isi padunya? <coughs> Biasanya, kalau kelas tuition, cikgu tak tunjuk terus yang ni. Cikgu tunjuk yang lain dulu. Iaitu, satu benda yang cikgu boleh buat perbandingan. Itu perbandingan apa? Contohnya, kalau kita ada garis lurus. Macam tu saja. Macam ni. Uh, kamu tahu isi padu untuk yang ni? Okey, contohnya ini adalah... Y sama dengan 2X Dan sini lah 3 Contoh saja, sahaja okay? Jadi kenapa kita tak kira ini Kenapa tak kira melalui cara biasa saja? Cara biasa tu Bentuk apa ni? Bentuk apa di sini? Okay, yang itu okay. Lebih tepat Yang lebih tepat bentuk kasing lah Yang bentuk apa? Lebih kepada bentuk kod Okay. Ha, jadi kalau bentuk kon macam tu, uh, kita ada kenapa cikgu nak tunjukkan? Sebab cikgu boleh tunjukkan pada kamu. Ada dua cara untuk mengira yang ini. Okay. Jadi satunya kita boleh mengira melalui formula kon. Formula kon apa dia? Sat, okay. Isi padu kon ialah 1 per 3 pi j kuasa 2. Okay. Jadi 1 per 3 uh, pi pi ok sebab dalam kes ni kita nak kira sebagai dalam bentuk pi eh jadi lepas tu j kuasa 2 jejari berapa ha, adakah j jarinya 3 panjang e ni yang 3 ok j kuasa 2 h ha, terlupa pula ok ha, 1 per 3 pi j kuasa 2 h jadi tu dah tingginya ok jadi berapa jejari? berapa jari tu kita masukkan dulu masukkan dulu nilai x sebagai 3. Jadi kalau uh, x per 3 kita dapat 2 darab 3 itu 6. Jadi yang ini 6. Jadi yang ini 6 lah tinggi dia. Ni 6. Okey. Alright. Jadi seterusnya jadi kita boleh kira kita masukkan saja j 1/3 darab pi π, darab j 6 kuasa 2 dan tinggi dia 3. Okey kalau kamu nampak tak logik cikgu ini ini 6 ni 3. Okey sebab cikgu sketch terus je kan. Ha, jadi tak dan tak adalah cerita logik-logik tu. Okey ya. Ha, jadi sini kita boleh potong kita dapat uh, 36 π Itu manusia biasa. Kalau kita gunakan uh, kamiran untuk mengira, apa perlu kita buat? Pertama, kita perlu dah, kita perlu jadikan Y itu kepada Y kuasa 2 dahulu. Jadi, kalau daripada Y sama dengan 2X, jadi Y kuasa 2 sama dengan 2X kuasa 2. Jadi, kalau kamu nak biar macam tu boleh. Tapi, kalau kamu nak buka pun 4X kuasa 2 pun boleh. Okay? Jadi, daripada situ kamu boleh uh, menggunakan kamiran. Uh, kamiran tu berapa ke berapa ha, Jadi dan kes ni sebab dia Dipusingkan pada paksi X Jadi nilai-nilai kamiran itu Letak-letak pada paksi X Di antara kosong hingga Tiga Iaitu isi padu Adalah sama dengan Ada pi di sini Di antara tiga, tiga, uh, Kosong sampai tiga Untuk 4X kuasa Dua Jadi Uh, kita akan dapat Dan kita, kita dah dapat uh, 4X kuasa 2 Itu belum dikamekan lagi Dan kita kamekan Kita akan dapat 4X kuasa 3 Per 3 Nilainya di antara 0 sampai 3 Okey, tak muat pula di sana Jadi, kita kena sambung uh, sedikit Di bahagian atas Okey, jadi kita sambungkan di sini Okey, jadi lepas tu kita buat apa? Kita akan masukkan nilai oh, okey kita okay. tertinggal pi sikit lagi okey tertinggal okey jadi kita akan masukkan nilai x sebagai 3 dan tolak sila x sebagai kosong dalam kes ni bila kita masukkan x sebagai kosong jadi kosong kuasa 3 dapat kosong okey jadi tak ada nilai okey jadi tak ada nilai tu kosong lah jadi untuk yang itu kita buat apa kita masukkan x sebagai 3 ada pi lepas tu masukkan x sebagai 3 jadi kita akan tulis 4 darab 3 kuasa 3 per 3. Apa tu tolak kosong sebenarnya? Tolak bracket eh kosong. Ha maksud tu jadi bracket luar bracket besar. Okey jadi yang 3 dengan 3 uh, bukan 3 yang semua tapi 3 ni uh, sebab ini uh, 3 darab 3 darab 3. Okey 3 bersih 3 tu 3 darab 3 darab 3. Okey jadi potong satu ni. Okey. Dan kita dapat 9 darab 4 iaitu 36. Pai. Okey. Unit. Okey. Jadi apa yang cikgu dah beritahu kamu tu? Iaitu kamiran memang memberikan isi padu. Okey. Kalau kita menggunakan teknik yang betul. Okey. Tapi kenapa cikgu ulang kenapa? Kenapa cikgu gunakan untuk garis lurus dapat kon ini sekarang bentuk macam ni cikgu tak tahu nak membandingkan dengan yang lain cikgu tahu guna kamiran saja yang ini baru kamu dah tahu bahawa sebelum ni kamu tahu nak mengira isi padu kon sekarang kita boleh guna gunakan teknik kamiran juga okey alright jadi kita balik semula jadi apa yang perlu cikgu buat mula-mula daripada persamaan yang diberikan kita pada y kita perlu jadikan kepada y kuasa 2. Okey, jadi padam sini untuk mengambil balik ruang-ruang yang diperlukan. Kita okay. step-step yang itu cikgu masih tinggalkan. Okey, jadi oh tak tulis persamaan lagi ya. Persamaannya adalah y sama dengan negatif x kuasa 2 tambah 3x. Jadi step apa pertama dia? Daripada Y Jadikan Y kuasa 2 Jadi Y kuasa 2 Mana saya nak ambil ruang dia ya? Okey, ruang ni besar kan okay, ha? Ya? Jadi Y kuasa 2 sama dengan uh, Kita samakan kuasa 2 okay? Jadi kita letak bracket Dan tak kuasa 2 macam tu Selepas itu apa dia? Okey, itu kau maksudkan. Eh? Okey, lepas tu untuk senang kita buka bracket tu. Dalam dekat, dalam keadaan ni kita boleh belajar lagi kan? Nak tahu nak buat kamera dia. Okey, jadi kita buka bracket dengan menulis negatif x kuasa 2 tambah 3x tulis dua kali supaya darab. Okey? Sebab kuasa 2 lah mendarab dirinya sendiri. Kalau kamu tak tulis, boleh je. Untuk orang yang kuat imajinasi, kamu tak payah tulis dua kali itu. Kamu darab je sendiri. Okay? Tapi cikgu bukan jenis orang macam tu. Jadi cikgu perlu ditulis macam ni. Kalau tidak, cikgu akan tertinggal sana dan sini. Jika kamu ada juga macam cikgu, buatlah seperti ini. Okay? Jadi kita akan terus darabkan. Yang pertama, darab yang pertama kita akan dapat negatif. Darab negatif, kita akan dapat positif. Jadi kita dapat X kuasa 4 kemudian negatif x kuasa 2 darab positif 3x akan menghasilkan tolak 3x kuasa 3 dan yang ini darab ini pun sama juga dan kemudian yang ini darab yang ini akan dapat 9x kuasa 2 tengah-tengah ni kita boleh permudahkan jadi kita akan dapat x kuasa 4 tolak 6x kuasa 3 tambah 9x kuasa 3 dua Itu adalah Y kuasa 2 Baru first step Yang contoh simple saja Ini agak complicated Panjang sikit lah Seterusnya Buat apa? Kita kamirkan Yang hujung ni Jadi uh, Isi padu Isi padu Adalah Kamiran bagi Y kuasa 2 okay, Adalah Ada pi kat situ Itu pun satu lagi yang cikgu suruh tu okey Okay ada pi dan y kuasa 2. Jadi kita nak kamirkan ini ke? Tak. Yang ini kita tulis simbol dia dx kat situ. Okey, jadi di sini yang kita kena betul-betul kamilkan ialah x kuasa 4 tolak 6x kuasa 3 tambah 9x kuasa 2. Dan apakah nilai yang kita kena letak di hujung sini? Dia punya limit tu. Berapa nak tulis? Itu terletak di mana? Kalau kita pusingkan daripada paksi x, eh, dia berada pada paksi x. Jadi dalam kes ini Kalau yang tadi kita kamilkan di antara 0 sampai 3 Yang ini 0 sampai 2 okay. Jadi kita letak sini 0 dan 2 Dan uh, kita belum kamilkan lagi kita, uh, okay. Biasanya student tertinggal tu Dia kuasa 2 tu dia ingat dia dah kamilkan Okey? Jadi jangan jadi begitu Jadi ini baru kamu kuasa 2 Belum dikamilkan lagi jadi that's why simbol ni masih ada. Okey, kalau kamu dah kamit, simbol ni tak boleh ada. Okey. Jadi pi Okay cikgu nak kambingkan sekarang X kuasa 4 akan jadi X kuasa 5 per 5 Dan negatif 6 X kuasa Oh negatif kan eh? Kuasa 4 per 4 Tambah 9x kuasa 3 per 3. Ha, itu dah kami. Tanda kamera pun dah tak ada. Ha, ni pun dah isi padu. Dah tukar. Eh? Alright. Jadi seterusnya apa lagi kita buat? Kita masukkan nilai ni kosong dan dua. Dalam kes-kes tertentu, kita put, bila masukkan nilai X sebagai kosong, ada nilai. Tapi dalam kes ni, tak ada nilai. Sebab kosong kuasa lima, kosong, kosong. X, uh, X uh, kuasa empat akan dapat kosong. Ataupun kosong kuasa empat. 0, kosong uh, kuasa tiga pun sama je tu. Jadi, bila dah masukkan tu, kita dapat ini, tak ada nilai lah. Itu nilainya bukan tak ada nilai, tapi dia jadi kosong. Jadi seterusnya kita buat apa? Kita akan masukkan x sebagai 2. Okey, jadi ada pi di luar ni, masukkan x sebagai 2 iaitu 2 kuasa 5 per 5. Ah, uh, yang ni nak ringkaskan dulu tak 4 dengan 6 ni. Boleh lah kan? Eh? 2 dan 3. Yang 3 dengan 9 ni lebih sesuai kena potong. Okey, boleh. Tapi ini, okay, jadi kita tulis tolak 3 Tempat X tu gantikan sebagai 2 2 kuasa 4 per 2 Dan di sini 3 tambah dengan 3 Nilai X gantikan sebagai 2 kuasa 3 Habis ha. jadi, bahagian pertama 2 kuasa 5 adalah 32. Jadi, kita dapat 32 Per 5 Yang ni 2 kuasa 4 16 16 boleh potong dengan 2 Akan dapat 8 Jadi negatif 3 darab 8 Negatif 24 Yang di sini 2 kuasa 3 ialah 8 8 darab 3 24 Jadi tambah 24 Jadi dapat apa? Jadi nilai terakhir Aja aku sambung dekat atas ni pula Okey Ha, jadi negatif 24 dan 24 ni akan habis. Jadi yang tinggal, tinggal 32.5 pi. 32.5 pi unit kuasa 3. Itu isi part 2. Right? Kita sambung dengan soalan B. 1B. Uh, kalau kamu tengok soalan itu, kali ini dia suruh kamu cari isi padu yang terhasil apabila gambar rajah ini yang berlorik ini dikisarkan 360 darjah pada paksi Y. Soalan A pada paksi X tapi yang ini pada paksi Y. Jadi bagaimana kita nak tengok gambar gambaran dia tu? Iaitu kamu kena hmm. Okay, jadi dia akan kamu pusingkan yang ini, lengkung ni dia akan berpusing gitu Okay, berpusing uh, Ya, susah juga cerita kan Berpusing-pusing okay. Garis saya ni berpusing Dia akan pergi sini lah uh, dia pergi sini uh, seluruh kawasan ni Tapi, ni masih dua dimensi Jadi, nak jadikan dalam tiga dimensi tu Cikgu buat garis macam tu Dan dia ada pusingan kat situ uh, jadi Garis ni Garis yang ni Dia pusat ikut garis ni ah uh, berputar-putar Okay, dia pusat itu Jadi uh, Itulah isi, kawasan isi padu yang dicari cari. Okey. Jadi bagaimana kita nak cari? Macam ni kita buat A tadi. Sama juga. Okey, dalam kes ini tak di, kalau soalan A kita disuruh mencari pada paksi x. Jadi nilai y itu perlu dijadikan kuasa 2. Bagaimana pula dengan ini? Jadi apa yang pertama kamu kena tahu di sini ialah kamu kena jadikan x atau x kuasa 2 sebagai subjek itu kerja pertama yang kita perlu buat eh? Itu kerja pertama Jadi sebab tak, ini kisaran pada paksi Y Jadi uh, cikgu jadikan ni positif Dengan mengalihkan dia ke kiri Dia akan jadi 2X kuasa 2 Sama dengan 6 tolak Y Dan uh, kita dapatlah X kuasa 2 sama dengan 6 per 2 Tolak Y per 2 uh, Kenapa tak tulis sekaligus? Sebab sebab cikgu nak ringkaskan macam ni okay? Jadi kalau kamu nak gunakan teknik yang itu Pun boleh sebenarnya okay? Maknanya nak tulis 6 tolak Y Per 2 Jadi nanti kamu kena kamilkan tu okay, Jadi cikgu nak pisahkan okay. Mana yang betul? Dua-dua betul Jadi cikgu nak tunjukkan cara ini Jadi kita dapat 3 tolak Y per 2 Perlukah kita jadikan dia subjek kepada kepada X? Tidak perlu. Tidak perlu kan? Eh? Kita adakah dan perlukah kita kuasa 2 kan lagi? Tidak perlu. Okey, apa yang penting di sini mesti jadi X kuasa 2. Kalau dia jadi X, kita kuasa 2 kan? Kalau dia dah X kuasa 2, ah ha, kita kamilkan terus yang ini. Okey? Jadi antara berapa ke berapa? Okey, jadi antara berapa ke berapa itu Ah, ha, jadi kita tengok dekat mana? Ada tak ada tulis dekat mana-mana okay, Sebab kan kita uh, Kami kan me, Kita nak pusingkan dia dekat paksi Y ah, Dekat paksi Y lah Antara sini ke sini Antara kosong ke enam okay. Jadi kita akan Untuk isi padunya Adalah pi Kamiran di antara kosong sampai enam uh, Untuk Tiga tolak y per 2 dy. Okay, jadi kita boleh terus buat kamiran itu 3y. Okay, kami 3 dapat 3y sebab ni dah sebutan y. Dan tolak y kuasa 2 per 2 darab 2. Okey. Uh, kalau macam tak tolak 4. Ya boleh. Kamu tolak 4. Uh, tapi cikgu nak terangkan pada mungkin uh, kamu ada yang kamu tak faham Dua datang dua daripada awal ni daripada dua yang asal dan dua yang satu lagi tu datang daripada kuasa dua di sini. Okey? Ha. Okey, yang tertinggal pi yang biasa je buat tertinggal. Okey, dan nanti antara kosong hingga enam dan kita perlu buat apa sekarang? Kalau kita masukkan nanti kosong uh, kosong kosong dua tiga darab kosong uh, semua kosong jadi kita perlu masukkan at y sebagai enam okay jadi untuk dapatkan uh, isi padu Jadi 3 darab 6 tolak 6 kuasa 2 per per 4 Dan kita dapat ini Dapat 18 Ini dapat 36 36 per 4 Dan Ni 9 eh Nilai dia ni 9 Jadi Sebab 36 per 4 eh Ataupun lebih senang kamu tekan je kalkulator semua sekali Tapi takut ada yang keliru pula ha? Ha, okay, Jadi di sini Cikgu kira satu-satu tu untuk senangkan Jadi dalam kes tertentu cikgu tak, tak nak guna kalkulator Jadi 9, 18 kawal 9 Kita dapat 9 So jawapan akhirnya 9 pi unit kuasa 3 Itu cikgu punya isi kata